Nasi daging cincang. Okey, kalau kita biasa pergi ke kopitiam kan, macam Old Town tu dia ada jual nasi. Dia kata steam rice with minced meat lah, minced chicken. Lepas tu dia ada bubur telur kat atas dia, letak sayur. Itulah yang Kak Ina nak buat hari ni. Kak Ina pilih resipi tu sebab resipi ni macam senang nak buat. Anak-anak mesti suka dan macam satu kelainan pula. So jom kita buat. Okey, dia pakai bawang Holland. Dia senang je buatnya. Dia kaedahnya macam yang ni yang Kak Ina nak buat ni macam Cantonese style. Macam dia Chinese style lah. Kalau yang dari Thailand punya dipanggil apa? Pad Krapao kan? Pad Krapao. Kalau Middle East punya dipanggil Kima. Oh. Lebih kurang lah sebab semuanya menggunakan konsep cincang lah. Kalau ayam pun ayam cincang. Macam tu. Melayu ayam cincang. Melayu tak ada yang buat macam tu lagi. Ada ke? Mungkinlah nasi ayam cincang kot macam tu tau lah. Ni so ini Chinese style lah. Origin dia daripada Taiwan. So dia ke macam senang nak dihidangkan. Dia macam one pot meal lah. Dalam dia ada ada telur semua ada kan. Jadi senang. Kadang-kadang kita nak masak untuk anak-anak balik sekolah kan. So kita hidangkan macam ni, makan je lah. So Kak Ain guna bawang yang banyak. Kalau nak guna separuh pun tak apa. Tapi Kak Ain suka manis bawang ni. Okay, kita dadukan semua. Senang kita nak masak. Okay, kita panaskan minyak. Minyak tak payah banyak sangat sebab dalam daging ni nanti ada keluar minyak. Oh, kita bubur daging dulu. Kita bubur daging dulu. Sebaik dah panas. Ni masukkan daging dulu. Kak Ain guna dalam kilo ni. Daging fresh ni. Kak Ain beli kat pasar lah ni. Jadi kita masak sampai dia tukar colour pucat tu. Baru kita boleh masukkan bahan-bahan lain. Okey, kita kita masak daging ni dulu sebab nak bagi dia jangan berketul-ketul. Lepas tu tengok ya, Kak Ain guna fresh punya daging. Kak Ain pergi pasar beli yang fresh, suruh dia mesin. Dia banyak keluar air. Kalau yang kita beli yang biasa kat kedai tu, dia banyak keluar minyak. Itulah bezanya. Jadi dia dah cantik macam ni, dah tukar colour. Boleh kita masukkan bawang tadi. Okay, banyak bawang. Resipi ni Kak Ain suka sebab resipi ni senang tau. Macam anak-anak kita boleh masak je kat rumah. Lepas tu bubur lah bawang banyak-banyak kan. Nanti anak-anak sihat. Immune system tinggi. Okay, masukkan bawang. Okay, kita parutkan halia. Terus masuk dalam kuali. Parut. Dia kena ada rasa halia sikit. Terus sedap. Je masuk. Dia sedap kan? Dia senang je masak dia. Okay, cukup lah. Banyak tu. Kemudian kita masukkan bawang putih. Kan dah siap cincang dah. Okay, apa lagi kita nak masuk? Kita masuk kicap cair. Nak campur dulu pun boleh. Nak terus masuk pun boleh. Kita masuk sos tiram. Kita masuk kicap pekat nak bagi warna. Banyak sangat. Kita masukkan cuka. Kita masukkan serbuk lada sulah. Okey, kalau ada 5 spice punya spice tu, rempah 5, rempah 5. Boleh bubur sikit, tapi sikit je, 1/4 sudu teh. Ini kalau kita taruh nak bagi rasa heat tu kan, kita nak rasa bubur lada hitam. Boleh tak? Lada hitam tak? Lada mana tadi Kak dah ambil? Chili flakes tadi. Chili flakes boleh. Lepas tu kita masukkan sedikit stok lah. Stok apa-apa boleh, ikan bilis boleh, apa pun boleh. Apa lagi kita nak masuk? Chili flakes tak apa? Sini kot. Kita masuk garam. Garam tadi kita dah masuk kicap cair, so masuk sikit. Gula kena ada ya.
kacau. Chili flakes Kak Yan pergi ambil. Ha, nanti Kak Yan nak ambil chili flakes. Okay, kita sambung bubur chili flakes. Nak bagi pedas sikit lah. Wish pedas ni. Kalau tak ada bubur five spice tu pun boleh. Kemudian kita masuk kacang pis. Nak bagi dia cantik. Dan last kali kita masuk tepung jagung. Nak bagi dia pekat. Dia sebenarnya dia tak berkuah. Tu kita kacau tengok cantik dah colour dia. Kita bagi dia kering je. Bagi dia kering. Ada lagi satu bahan kita nak bubur. Ui, cantiknya. Okey, sedap dah. Sedap dah. Siap dah, tengok cantik colour dia. Tak gelap sangat, tak terang sangat. Bau dia pun sedap. Tapi ada satu lagi bahan yang nak menambahkan bau wangi dia. Last kali kita bubur, minyak bijan. Favorite. Okey, kita tutup lah. Oh, yang kacau. Dia kacau lah. Nah, lepas ni kita akan hidangkan. Macam mana Kak Yan hidangkan? Jom tengok. Okey, nak makan ayam pula, nasi. Daging cincang ni dia kena ada telur. Telur. So kita goringlah telur. Telur mata. Telur mata tu. Dia jangan garing sangat telur mata tu. Dia nak runny now saya kaya. So kita goreng, nanti kita hidangkan. Runny yolk, sorry, runny no stop. Runny no sesama. Runny yolk. So kita ambil lah daging tadi tu, letakkan dalam pinggan. Oh, sedapnya. Okay, macam ni. Lepas tu kita masukkan lah telur tadi. Ada sayur Kak Yan. Ada sayur. Kalau boleh bak choy lah. Kak Yan minta bak choy dapat sawi. Tapi okey je sawi yang pendek tu, dia still manis kan. So kita ambil lah telur. Okay, ready. Itu dia. Makan pula dengan, kalau kita letaklah cili padi dengan kicap dekat tepi. Macam tu. Dah siap. Okey, inilah dia daging cincang. Ayam daging cincang. Okey, nama tak penting. Janji kita fikir macam ni. Daging dia sedap. Telur dia, tengah dia apa? Cair macam tu. Ada sayur cukup untuk satu bowl ni. Untuk satu sekali makan cukup dah, tak payah dah, tak payah masak lauk-lauk ya lain. Tengok cantik kan? Aku dah cili padi. Okey, kita jumpa di episod yang akan datang. Kak Yan akan kongsi banyak lagi resepi. Kalau nak request resepi apa-apa, kalau Kak Yan tahu, Kak Yan buatlah. Komen kat bawah dan jangan lupa juga like dan subscribe. Kita jumpa di episod yang akan datang. Terima kasih. Bye.